Hey guys, welcome to my channel. So today I want to show fluffy slime. Okay, saya tak buat fluffy slime. So it's a very bush. Ini saya tak tahu apa benda. Merah. Busuk gila. Oh, korang tak boleh bau sebab korang dalam video. Ini mana merah? Busuk bau dia. So next apply it. Oh. So hey, apply cloth. Oh. It says forever. So it is cloud the super natural. This is the red paper. Well, and the paper. So we'll check. Oh, sorry, comments I. So it's as bahan-bahannya lah. See the eyebrow and eyelashes. Saya beritahu bahan-bahannya. Tapi saya tak buat eyebrows. I don't like for this very no extra garments to fly away of your choice. I will have text. I'm not crazy about songs as I do crazy or was stylish. So I'm gonna like, comment, and share, subscribe. I show the light of it to you. Love you. I was gonna lie. You, I will show up your soul. Thank you so much. Love you so much. I was great. They will sit ourselves. So, bahan halatnya adalah spatula. Okay, so about today. Look at the spatula. Ya, ini pisau. Saya pakai pisau. So, next. Here is for bekas. Kau boleh guna apa dia? Tapis, pinggan, bekas, pengacau, penutup, semua boleh guna. So, ya janji bekas. Kalau buat atas, kalau korang buat atas tempat, atas plastik pun boleh. Kalau mereka tangan. And slide elevator. Slide elevator. And slide elevator. White glue. Oh, sorry. White glue, ada white glue. Saya tak ada white glue. Saya kan beritahu bahan je. Tak sebut dah. White glue, ada white glue. Okay, korang boleh pakai white glue, clear glue, water glue. Tu semua boleh. Pastikan non-toxic. Dan korang perlukan adalah monster barricade. Monster barricade ni adalah letak kat slime mengumpal. Sama juga kena pakai slime tu juga lah. Very fun monster slime. Sabarlah. Kau boleh guna warna apa-apa pun. Kecuali warna putih tak boleh. Semua warna boleh. Warna putih je tak boleh. Semua warna boleh. Kecuali warna putih tak boleh pakai. Sayang dia tak jadi. So, yang ini sabarlah boy. Ya, saya beli tadi. Saya ada buat video tu. Tadi tu saya ada buat video ni. Saya baru beli. Dan saya beli. Sabarlah boy ni. Korang tengoklah episod yang tadi tu. Baru lepas tu episod sini baru korang faham. Okay, yang ini saya beli adalah jadi semua warna korang boleh pakai kecuali warna hijau dengan warna kuning je korang tak boleh pakai. Semua warna boleh pakai. Okay. So,
Bahannya. So, clear glue. Saya tak ada. Ni bekas clear glue lah ni. Okay. Bekas dan pengacau. And monster very mash. Dah saya lupa monster yang saya ingat. Slide activator. Slide void. Ingat warna kuning dengan warna hijau tak boleh pakai. Tak boleh, semua warna boleh. Cuma hijau dengan kuning. Dan sabun lock semua warna boleh pakai kecuali putih. Putih tak boleh pakai warna putih. Tak jadi. And clear glue. Ni bekas clear glue. Bukan okay, bukan. So, saya tak ada. Inilah bahannya. So, inilah tepahan yang saya beli tadi. So, kita tengok ke? Sebab tadi saya nak tunjuk. Korang boleh tengok video tadi tu. Lepas tu, korang buka video ni, korang faham lah. Tak ada korang tak faham. Ni dia. Kalau korang nak beli borat slide activator, sila hubungi nombor ini. 0172790262. Tu nombor saya. Sebab saya jual borat. Ni borat. Bukan. Ni ya, ini baking soda. Nama dia How to Baking Soda Clear. Yang ni mahal saya beli. Saya jual murah je. Yang ni saya tak jual tau. Yang saya jual ni pun wangi. Wangi pun mahal RM5. Yang saya jual borax. Borax 1 kilo ni saya jual RM5. Satu plastik ni RM5. Kalau yang besar ni saya jual saya jual berapa ringgit? RM10. Taklah, saya tak ingat. RM10 kot saya jual. Bekas kosong saya dah beli. Dalam ni ada borax ni, slide activator. Hai borax tau. Dan ni pun slide activator. Slide activator ni pun saya beli. Yang saya beli ni pun saya beli. Tapi saya keluarkan. Okay. So dia je. Okay. Inilah bahannya yang korang boleh buat. Oh, ada lagi satu bahan. So, ke tepi. Okay. So, round yang kedua cara membuat slide, iaitu bahan-bahannya adalah clear glue. Korang boleh pakai white glue, clear glue, water glue. Semua boleh. Okay. Tu clear glue. White glue boleh juga. So, ni gelang kertas saya. Jangan layar. So, dari mosh kali kedua adalah bahan anda adalah wow, is spinner. Is spinner my rosa. Tai. Tak apa, saya tapi saya boleh buat slide activator pun saya jual.
spinner. Saya ada tahu spinner merah tu, tapi itulah saya dah bagi kau. Saya jangan tengok bahaya pun. Jangan stop. Okay. Wow, it is a Lego shell of a mebuat. So let go. Now it's real. This is my plastic. I want to ring this. Say. In the saw, I really horrible like percaya sih. Look at the mischief side, and I say yes, well, okay. The strap I shine at the wheel, the wheel. So my name is very much. Thank you much of you. I says my name shape. This is my name. It's a steamable. I will show you the slime. So, cara membuat slime yang kedua adalah bahan korang perlukan pengacar and bekas spatula. Tak pakai spatula. Slime activator and clear glue and gum. Gum tu saya tak tahu apa benda. Orang lain tu cakap gum. Gum ada dalam tu, saya malah ambil. Gum and Aimo kalau pakai nama apa pun. Dan jia halal. Kalau tak halal takkan jadi. Dan soalan perlukan adalah shaving cream. Shaving cream boleh guna jenama apa pun. Ya, penting shaving cream. Saya pakai shaving cream. Ya, dan bahan yang terakhir tu ada dua lagi bahan, iaitu tak kisah korang nak letak ke tak dua bahan ni, iaitu glitter dan pewarna. Glitter saya tak ada, pewarna saya tak ada, shaving cream saya tak ada. Iaitu korang boleh letak glitter tu korang boleh letak warna apa yang korang nak lah. Dan kalau korang beli warna merah lah korang letak. Saya tahu korang punya boleh guna warna apa-apa je glitter. Janji glitter. Tapi kalau glitter bintang tu boleh juga. Glitter bulat-bulat. Kalau ada pewarna, suka hati korang lah. Korang nak letak ke, korang tak nak letak ke, tak kisah. Janji slime. Okay. Bye. Thank you so much. It's the like the video side. Saya lihat side video ni sendiri. So, saya yang nak buat video ni sendiri. Saya tak nak membaik korang. Ingat jangan lupa talian nombor 01727900262 untuk talian slime activator and shell. Sorry at the sky orange. Okay, bye. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Bye. Thank you so much. Forever class.